Union dan Pemerintah Negara Kalimantan, pegawai-pegawai dan pertandingan dan pemain-pemain pasukan SMK Jaman Aces Kurai dan bahkan Akademi Mata Dahari. Yeah.
Thank you.
Go! Lima ringgit. Dua ringgit, dua ringgit. Ya, Kelim Slim. Tambahan masa perlawanan sebanyak 1 minit. Ingat laju sikit lah. Ingat laju sikit, slow sikit. Tak ada, mungkin cukup lari dulu. Okay, Muslim! Oh, boleh Muslim! Oh.
Oh. Oh, baik lah. Baik. Poket, dia bagi poket. Yeah! Tolong hujung! Aduh, dia nak masuk tengah ke awak. Terlebih takut terlebih pul. Kacau kan? Oh! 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 Oh!
Gol untuk pasukan Ekonomi Bursa Rahari dan jaringan oleh pemain yang memakai jersey nomor 39, Ahmad Muzakir. Kanan kau banyak. Kanan. Gol. Sekali lagi, sekali lagi, sekali lagi. Ha ha ha. Okay, okay. Saya tunggu sikit. Kamu bayar. Come on, come on. Nah, we won.
Baik, baik. Baik, baik. Jangan berhenti.